Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada murid sekalian. Kita berjumpa lagi pada pembelajar pada minggu ini. Uh, topik kita yang akan kita belajar pada minggu ini ialah berkaitan pendidikan kesihatan iaitu unit 2 salah siapa ya. Kita bergilirlah minggu lepas kita belajar pendidikan asmani, minggu ini kita belajar pendidikan kesihatan. Okey, kita lihat apa yang kita akan belajar iaitu standard pembelajaran di akhir pelajaran pembelajaran murid boleh memahami situasi yang mendorong kepada tingkah laku seksual dan cara menanganinya ok, itu perkara pertama perkara kedua, memahami risiko tingkah laku seksual iaitu kehamilan, jangkitan penyakit seksual, HIV, AIDS dan ketagihan melakukan aktiviti seksual yang ketiga, memahami kesan tingkah laku seksual terhadap diri dan keluarga dan yang terakhir yang keempat menilai pengaruh komuniti terhadap keselamatan. Okay, ini perkara-perkara yang akan murid-murid dapatlah dari pembelajaran eh rakaman video cikgu ni pembelajaran hari ini. Jadi diharap uh, ya murid terus menontonlah video ni sehingga habis ya. Eh. Okey. Ini ada dalam buku teks iaitu keratan akhbar berkaitan uh, apa ni? perkara-perkara yang melibatkan remaja ya, isu-isu yang melibatkan remaja ya. Okey, uh, jika di sini cikgu nak lontarkan satu pertanyaanlah supaya murid dapat berfikir, apakah pendapat yang kamu kamu tentang situasi-situasi yang berlaku dalam paparan akhbar di sebelah. Jadi kalau ikut paparan ni cikgu baca salah satunya remaja jahil pendidikan seks ya, di bawah ni ya. Okay, kenapa pentingnya pendidikan seks ni? Maksudnya cikgu di sini bukan nak cerita tentang apa itu seks. Ya. Yang penting ialah uh, bagaimana kita nak menangani situasi perkara-perkara yang tak sepatutnya kamu lakukan berkaitan pendidikan seks ni. Banyak ya. Dan ada kes-kes yang melibatkan remaja. Ya. Remaja ni kamu dah, uh, kalau dikira kamu dah hampir ataupun ada di kalangan rakan-rakan kamu dah dikira remaja ya mereka yang ada akhir balik dia remaja lah okay, kalau ikut di sini di atas ni tiga remaja pemilik laman web haram ya, web yang tak sepatutnya ketagihan internet kanak-kanak serius ya, internet ya. internet ni banyak ya. perkara baik dan juga perkara buruk ya. DVD cetak ropak lucah ya. cetak ropak lucah 144 ponteng kena cukup ini melibatkan pelajar sekolah lah ni bayi ditemui di tepi longkang ini biasanya kalau yang buang bayi ni maksudnya mereka yang hamil luar nikah. Jadi perkara-perkara ni perkara yang tak sepatutnya berlaku dan situasi ini berlaku kenapa? Ya, Sebabnya kamu mungkin tak faham ataupun tak jelas tentang uh, apa ni untuk menangani ya, tingkah laku seksual yang tak sepatutnya. Jadi pembelajaran hari ini kita bincang tentang perkara itu. Ya. Okey. Ini perkara pertama yang kita bincangkan ataupun yang perlu murid fahami iaitu memahami situasi dan ambil peduli berkaitan apa. Okey kalau kita lihat dalam gambar rajah ini banyak ya eh, menunjukkan perkara-perkara yang cenderung yang boleh eh, ataupun berisiko ya eh, boleh ataupun berisiko berlakunya perkara-perkara yang melibatkan tingkah laku seksual eh, terhadap remaja. Ya, kalau lihat pada gambar ni, ada empat gambar ni cuma lihat, ha, ni dalam lift ini kalau ikutnya ha, apa ni, remaja itu berada di kawasan yang sunyi ha, laluannya, elakkanlah ini pula di kawasan awam ataupun kita tak sepatutnya ha, pastikan bila berada di tandas awam, kita juga memahati ya Uh, sekeliling ya, uh, individu sekeliling kita ya. Uh, siapa ini di tempat awam ni kalau ikut ni dalam apa ni dalam LRT ya uh, kalau di Kuala Lumpur ni LRT ramai pun di sini sepatutnya kita mesti di tempat awam ni kita mesti bersama orang, uh, uh, apa ni orang dewasa ataupun ibu bapa kita kita tak boleh sendiri ya uh, kerana uh, risiko berlaku perkara-perkara yang tak sepatutnya yang tak dengan ni itu ada ya. Uh, dan pernah dan ada telah berlaku lah uh, ya kita lihat apa yang sepatutnya ya yang pertama tidak berada bersendirian di dalam lift ha sepatutnya ada ibu bapa macam ha, cakap tadi lah tidak berjalan di kawasan yang sunyi dan sentiasa berwaspada dengan kawasan sekitar dan orang sekeliling ha seperti inilah ha gambar di bawah ni di kawasan tandas walaupun kalau tandas itu tandas uh, perempuan tapi kita lihat juga siapa di sekeliling kita ya. mungkin kita tak tahu ya, cenderung berlaku perkara, perkara yang tidak diingini ya. Okey, sentiasa bersama ibu bapa atau orang dewasa yang dipercayai yang dipercayai, orang dewasa yang dipercayai apabila berada di tempat awam contohnya tadi lah, lambas dan sebagainya Okey, ok seterusnya cara untuk kita menangani tingkah laku seksual ya. ok, kalau lihat di dalam gambar ni, kisah Haikal eh, dalam buku teks ni men menghasilkan puisi tentang beberapa contoh situasi yang mendorong tingkah laku. seksual serta cara menanganinya dalam, ha, uh, dia suruh buat dalam buku strap lah tapi cikgu tak minta awak buat dalam buku strap. Eh, lagu puisi tersebut, kreativiti uh, sendiri. Ini ini contoh Haikal buat lah tapi cikgu tak nak awak buat ni kerana cikgu dah sediakan tugasan lain lah. Okay. Kalau kita baca di sini puisinya dia kata saya baca ya bukan saya guru lagukan eh ya? jika bersendiri ku pilih tidak melayari perkara yang mencermakan jiwa dan hati walau mata berkuah melihat dosa tapi elakkan diri demi maruah keluarga. Ha, ini maksudnya kamu sekarang ni ada telefon, ada apa ni internet, ada laptop boleh buka sendiri SS Jadi kamu kena kuat eh kamu kena tanamkan dalam diri kamu perkara mana yang baik kita buat, perkara mana yang tak sepatut kita buat ya. Eh? Kalau kita lihat yang pertama, tidak melayari laman web yang tidak bermoral atau lucu. Laman web banyak laman web ni dekat dalam link dekat internet dia, kamu taip apa-apa dia, dia akan keluar apa yang kamu taip jadi di situ kalau kamu terlihat kamu padam teruslah tak perlu kamu tonton baca atau pembaca atau pun tengok ya. Okey, rangkap kedua, jangan sesekali lari dari rumah. Pilihlah keluarga yang menyukai, menyayangi kita. Ha? rakan yang baik mencipta kebaikan bersama. Pilihlah yang tidak membinasakan kita. Ini maksudnya gambar di sini. Ha? lari dari rumah. Kenapa kamu perlu lari dari rumah? Sedangkan tempat tinggal kamu di rumah. Dan di rumah itu tersedia dengan kemudahan yang cukup lah. Kalau ibu apa kamu sediakan apa ni? Tempat bilik, ada bagi makan. Kalau kat luar kamu lari, kamu mungkin susah untuk dapat perkara-perkara tersebut. Dan mungkin boleh terjebak ataupun kamu terlibat dengan perkara-perkara yang yang tak baik. Akhirnya, Ha, berlakulah perkara, perkara yang seperti tadi lah dia katakan ha apa ni contohnya apa ni kehamilan ha, anak luar nikah dan mungkin kamu ditangkap polis kalau melakukan perkara yang tak sepatutnya ya ha, jadi di rumah sepatutnya kamu rasa bersyukur ha, dapat ada tempat tinggal di rumah dan sama keluarga yang menyayangi kamu okey yang kedua, tidak menjalinkan hubungan secara maya atau bukan maya tanpa mengenali latar belakang mereka. Di sini melibatkan internet juga. dalam internet ni maya lah. Eh? bukan maya ni secara realiti lah depan kamu. Jadi kamu kena selidik. Siapa-siapa yang ingin berkawan dengan kamu, nak bawa baik dengan kamu, macam mana latar belakang dia, dia tu sesuai tak berkawan. Eh? jadi perangai dia macam mana buruk ke baik. Ha, jadi ini penting Dia boleh mempengaruhi kamu Melakukan aktiviti-aktiviti yang tidak baik Kalau kamu tidak tidak apa Buat siasatan ya, eh, Menyiasat latar belakang mereka ha, Sebab kamu di kelompok kamu ni Berumur 12 tahun mudah sangat terpengaruh Macam-macam eh, ya. -macam terpengaruh ya. Eh, dengan aktiviti eh, Yang dekat luar sana Ataupun yang paling mudah sekarang Tekan ya. guna jari je Kamu tekan, buka internet dan kamu dapat dan boleh ikut apa ni perkara-perkara yang tidak sepatutnya itu. jadi pilihan di tangan kamu, buatlah secara ya kita buatlah pilihan yang terbaik. Mana yang aktiviti yang negatif, yang buruk kamu hindarkan, jauhkan ya. Okey, rangkap yang terakhir dalam puisi ini, bukalah minda, lihatlah dunia baik dibuang bagaikan tidak ber, ber bernyawa. Maksiat terjadi di mana-mana Salah siapa Benteras bersama Segalanya bermula dari kita Pelihara lah iman Diri dan keluarga Nampak? Ah, ha? itu pesanan dia Mesti kita iman yang kuat Bagi mereka yang beragama Islam Ataupun mana-mana agama pun Dia tidak menganjurkan ha? Kita melakukan aktiviti yang tidak bermoral Okay, kita lihat apa lagi perkara yang kita boleh buat untuk menangani tingkah laku seksual. Tidak keluar rumah tanpa izin ibu bapa atau lari dari rumah. Jadi, kamu bila duduk di rumah, ibu bapa kamu itu adalah ketua keluarga. Jadi, apa-apa pun kamu kena maklum. Beritahu pada mereka. Minta izin. Ya. Dan yang terakhir, tidak melakukan hubungan seksual sebelum perkahwinan. Ya. Kamu jauh lagi uh, untuk capai atau sampai ke Uh, apa uh, untuk sampai ke perkahwinan tahap perkahwinan ini kerana kamu masih belajar uh, belum masuk sekolah menengah lagi walaupun kamu di kelompok remaja uh, kamu kena belajar dulu dah habis belajar cari kerja dapat kerja yang elok lepas tu dah ada cukup duit barulah memikirkan tentang perkahwinan jadi untuk kamu memikirkan sekarang ni tentang perkara-perkara melibatkan uh, seksualiti dan sebagainya rasanya tak perlulah eh tak perlulah eh, okey risiko dan kesan tingkah laku seksual ini amat penting ada kesannya sebab itu cikgu nak terangkan di sini supaya kamu betul-betul faham kalau kamu dah terjebak ataupun terpengaruh sukar nak patah balik dah tak boleh sebab benda dah berlaku okey yang pertama Tingkah laku seksual ini adalah ada pelbagai risiko. Risiko tahu risiko ha, macam kamu kayu basikal, risikonya jatuh, boleh luka, itu risiko. Ha, jadi kita buat apa pun mesti ada risiko. Malah bukan saja memberi kesan kepada individu yang melakukannya tetapi juga kepada keluarga kamu. Ha, nampak? Ha, bukan kepada tak bukan sahaja pada diri kamu sendiri tapi pada keluarga pun kena ha, dia punya kesannya ataupun akibatnya. Yang pertama, yang pertama ni risiko jangkitan penyakit seksual. Ha ini, jika berlaku memang kamu tak boleh buat apa dah, kamu kena berubat. Ha nampak? Ha, hubungan seksual bebas boleh menyebabkan risiko jangkitan seperti gonorea, sifilis, Ketua kelamin dan herpes simplex. Ha, ini antara penyakit-penyakit ha, yang melibatkan penyakit seksual. Okey, kesan dia menyebabkan gangguan emosi. Ha, rasa nak marah, ha, murung, ha, Hubungan keluarga terjejas Maksudnya bila macam ni ibu Keluarga kamu pun adik keluarga pun tak suka kamu uh, Sedara mara dan sebagainya Memang dia akan pandang uh, Jijik mungkin dia pandang serong Negatif terhadap kamu Dan beban kewangan kepada pesakit uh, Masalahnya kalau kamu Ibu apa kamu lah menanggung kewangannya Untuk berubat dan sebagainya Untuk proses penyembuhan Okey, Itu yang pertama Yang kedua risiko kehamilan nah, Ini Nampak? menunjuk pada gambar tu ya. Ibu apa akan malu lah. Terutama bila tahu anak-anak mereka hamil dan menikah. Ini terutama pada peremaja perempuan lah. Mohon elakkan. Ya. Jangan sesekali mendekati. Sebab tu cikgu kata jangan mendekati ataupun cenderung. Nak cuba-cuba ya, berkawan. Yang penting berkawan. Kawan kamu yang memudahkan pengaruh-pengaruh keadaan negatif. Dengan orang-orang yang tak sepatutnya. Ya. Cuba hindarkan. Jadi kamu Fikirkan aktiviti-aktiviti yang baik untuk diri kamu. Ya. Jadi, risiko kehamilan ni, hubungan seks bebas boleh menyebabkan kehamilan luar nikah kepada remaja perempuan. Kesan dia, kehamilan luar nikah menyebabkan aib. Tahu aib? Ha? Menyebabkan malu lah. Aib tu malu kepada diri dan keluarga keciciran pelajaran. Ha, nak pergi sekolah dah tak boleh lah. Sebab dah hamil. Ha? Ha? Ya. Murid mana boleh. Murid-murid yang hamil tak boleh ke sekolah. Kalau ke sekolah mungkin... Mungkin diri mereka pun rasa tak nak ke sekolah sebab malu. Ya. Eh? Dan tekanan emosi diri dan keluarga. Atau keluarga, individu boleh terdorong untuk menggugurkan anak dan bunuh diri. Nampak? Kesan dia sampai ada tahap ingin membunuh diri. Ini realiti yang pernah berlaku dekat luar. Ya. Eh? Menggugur anak macam tadilah. Kereta akhbar ni. Jumpa anak apa dekat tong sampah, dekat masjid dan sebagainya. Ya. Eh? Okey, seterusnya. Kita lihat risiko apa. Risiko ketagihan ni bagi mereka yang suka menonton video lucah ataupun menonton laman web-laman web yang uh, tidak bermoral. Tika uh, laku seksual menyebabkan ketagihan untuk melakukan aktiviti seksual. Dia memberi rangsangan kepada kamu untuk bila dah tengok macam nak cuba. Jadi sebab itu kita jangan sesekali cuba-cuba menonton uh, uh, laman web yang tidak bermoral ni. Individu ini biasanya terperangkap dengan perbuatan sendiri seperti aktiviti seks bebas dan melanggar melanggan pelacur. Ini kes, uh, risiko. Kesan menyebabkan gangguan seksual dan jenayah seperti rogol, masalah psikologi, emosi, keadaan diri tidak maya, lemah dan kurang daya, tumpuan. Ini antara kesan-kesan yang uh, ada pada diri mereka yang melakukan uh, aktiviti begini. Okey. Risiko jangkitan HIV. Pernah dengar eh? HIV eh. Hubungan seks bebas boleh menyebabkan jangkitan virus kurang daya tahan melawan penyakit ataupun HIV. Kesan dia, sebab bila berkenaan HIV ni, ini sebenarnya virus yang sangat bahaya dulu lagi eh. Dia tak ada ubat. Cuma nak menahan uh, mereka supaya melambatkan mereka ni uh, dari segi kematian lah kalau kena HIV ni dia pembawa dia pembawa virus ha, macam kita covid sekarang lah ramai di luar sana yang dah kena pakai gelang tu dia pembawa ha, risiko dia kematian ha, sama juga HIV ni risiko dia pada kematian nampak kesan dia ha, ha, besar eh? okay, biasanya kesannya dipandang hina oleh masyarakat, bila orang tahu ni memang pandang hina lah, kebanyakannya Situasi ini biasanya akan menyebabkan tekanan emosi kepada diri dan keluarga. Sakit juga mudah dijangkiti dengan pelbagai penyakit lain kerana virus ini melemahkan sistem daya tahan tubuh untuk melawan penyakit. Imunisasi kita ni dalam badan kita tak ada, ada virus yang baik. Yang ada imun untuk melawan penyakit. Macam kita demam, sesama, akhirnya kita boleh pulih sendiri tanpa ubat. Ha? Tanpa ubat sebenarnya. Tapi bila kena virus HIV ni, imunisasi itu dah tak kuat ya dah tak kuat dia dah jadi lemah. Okey, dah yang terakhir, ah ini paling bahaya, risiko jangkitan kepada penyakit AIDS. Ya, individu yang dijangkiti HIV berisiko tinggi untuk mengidap penyakit AIDS. Maksudnya daripada HIV ni dia pembawa virus akhirnya dia mengidap penyakit AIDS. Ya, tengok pada gambar ini. ya. iaitu sindrom kurang daya tahan melawan penyakit. Maksudnya apa saja kalau kena demam, kita akan berisiko boleh meninggal. Kerana sesemua batuk, ha, apa saja. Peluang untuk sembuh kena kesan dia amat tipis. Terkena emosi mental semakin meningkat, pesakit terdorong untuk membunuh diri. Ini yani sampai tahap yang sampai tahap mereka dah tak boleh buat apa, akhirnya ubat dah tak ada ubat, akhirnya mereka memilih membunuh diri. Jadi kesudahan dia amat buruklah dalam hidup kita ni kalau bunuh diri buruk sangatlah. Ha, jadi saya nak murid oh, faham. Jangan sekali kita belajar ini bukan kita nak tahu ya. Kita nak tahu apa itu seksual tapi kita nak tahu macam mana kita nak mengelakkan diri kita. Perkara-perkara yang boleh terjebak pada uh, tingkah laku seksual ni. Ha, uh, jadi kita boleh elakkan dan yang penting di sini kita dah tahu kesan dia. Kesan dia nampak amatlah buruk. Ha, uh pada diri kita. Kalau satu sampai tahap boleh membunuh diri ya. Jadi ego amat amat uh, amat berharap murid-murid dapat faham dan jelas ya bahawa perkara ini bukan perkara yang kita main-main suka-suka -main, eh, dan perlu beri-beri perhatian ya eh, pada diri masing-masing ya. -masing, eh. Okey. Okey, ni a uh, pentaksiran bilik Dajah tugasan yang perlu murid buat salin dan jawab dalam buku latihan PGK jadi ada dua soalan sahaja nah, untuk soalan yang pertama ini ada situasi kamu baca situasi ini andaikan kamu Faiz ya, dalam situasi ini ada Faiz ada Jabir tulis satu nota ringkas cara kamu menolak ajakan Jabir seolah kamu bagi surat kat Jabir Jabir ni kalau secara ringkas ni saya ceritakan saya tak baca kita baca nanti kamu baca sendiri. Dia mengajak eh, Jabir, eh Faiz ni, Jabi ni suka mengajak Faiz ni menonton video lucu. Jadi Faiz ni dah sedar bahawa menonton video lucu tu adalah perbuatan yang buruk, tidak baik, ha, dan dia menyesal. Jadi bila ajakan yang kali kedua, Faiz ingin menolak. Eh, ajakan kawan dia tu jadi macam mana Jadi kamu cuba fikirkan Tulislah ayat macam mana kamu nak Mengelakkan ajakan daripada jabel tu. Okey, tugasan yang kedua, rancang satu kempen cara hidup sihat untuk membantu remaja mengelakkan diri daripada terdorong ke arah tingkah laku seksual. Di sini Okey, di sini cikgu bagi contoh ya, kamu boleh ah uh, tulilah nama kempen uh, jauhi daripada apa ni? menonton video lucah. Ha, maksudnya tu satu kempen ya. Sasaran dia siapa? Murid sekolah. Okey. Objektifnya kira apa? objektifnya supaya murid dapat dan faham berkaitan amalan tingkah laku seksual yang tidak memberi ataupun memberi kesan buruk kepada diri dan keluarga. Itu objektifnya. Kempen tidak menonton video lucah Ataupun tidak menonton laman web yang tidak bermoral ataupun apa-apa sajalah. Cadangan aktiviti apa dia? Cadangan aktivitinya bagi contohnya bagi apa ni? letak banting ke, Tahu banting, ambil tak benar. tak letak benar kat sekolah ataupun poster, buat poster. Cadangan aktiviti. Yang kedua, kita buat tonton video berkaitan apa ni pendidikan seks uh, yang uh, apa ni pendidikan seks yang sepatutnya okey patu kita buat uh, uh, beri flyers tahu flyers keratan kertas ni uh, dilipat contohnya macam ni lah uh, macam ni terlipat dua kita letak dekat mana-mana tempat adalah berkaitan maklumat tentang apa-apa yang dikempenkan. Okey, peralatan ni apa? Kertas, apa ni, banting, apa-apa sajalah. Ha, ataupun, ha, rakaman video, ha, PQ ke apa ke kat sini, ha, itu peralatan, bahan ataupun peralatan. Okey, saya harap ha, murid dapat selesaikan kerja ni, nanti boleh tunjuk pada saya, pada was tunjuk, lalu WhatsApp ataupun muat naik dalam Google Classroom, ya. Okey. Dan yang terakhir, ha, macam biasa, ada aktiviti pengukuhan, cikgu dah ada kuis, pastikan kuis tu, terbiasa biasa tulis nama dan kelas kamu dan tarikh jawab kuis, tarikh akhir jawab kuis adalah pada 20 Februari 2021 jam 11.45 malam. Jadi, cikgu itu saja uh, untuk pembelajaran secara PGPR kali ini. Cikgu harap murid-murid dapat uh, memahami dan jelas tentang Aa, amalan aa, tingkah laku seksual ni jadi berkaitan tajuk kita ni salah siapa jadi di situ dia macam tak mempersoalkan ya jadi kita renung balik diri kita andai kata kita ingin ya ingin cuba-cuba pastikan kita fikirkan kesan dia aa, risiko dia tadi kesan dia yang penting ya kesan dia sangat besar dan kalau dah terbelaku susah kita nak kembali kepada jalan ya jadi, cikgu di sini beri nasihatlah supaya uh, kita buatlah sesuatu aktiviti yang berfaedah uh, dengan keluarga uh, dan elakkanlah kita pastikan kawan kita pilih tu eh, kita kenal betul-betul dan elakkan kita berkawan dengan mereka yang boleh mempengaruhi kita buat aktiviti yang tidak bermoral ini itu saja sekian terima kasih assalamualaikum warahmatullahi Okay, bye bye. Okay.